Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabris Clan. Dalam pada dia berusaha untuk tidak dikaitkan dengan satu perbuatan jenayah, tiba-tiba dia telah mengaku melakukan satu jenayah lain yang jauh lebih berat. So sekarang ini, kita nak tengok sama ada SPRM dan pihak berkuasa akan ambil tindakan atau tidak terhadap Teresa Kok kerana telah menyembunyikan satu maklumat perlakuan jenayah. Haa, dah kantui dah so ni kan. Kita intro dulu. dahulu Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian Dalam segala kesibukan, kekalutan berkenaan dengan isu-isu berkaitan dengan agama pada ketika ini kita macam agak kurang berbicara berkenaan dengan kisah penahanan dua pembantu atau lebih tepat lagi bekas pembantu kepada Ahli Parlimen Seputih iaitu Teresa Kok atas tuduhan telah meminta suapan bernilai RM500,000 serta terlibat dalam proses mendapatkan peralatan untuk sekolah pada harga yang jauh lebih mahal berbanding dengan harga yang sebenar. Di mana pada peringkat awalnya tuan-tuan dan puan, -puan sekalian, Teresa Kok kata dua pembantu itu ditahan kerana ucapan beliau dekat parlimen. Tetapi SPRM telah mendedahkan yang pembantu-pembantu itu telah ditahan kerana dua perkara yang telah saya sebutkan itu. Kira macam Aswani macam agak kantui jugalah kat situ. Tetapi itu bukan kantor besar tuan-tuan sekalian. Itu kantor kecil je. Ada lagi satu kekantoyan yang sangat-sangat besar sebenarnya. Kekantoian ini muncul tuan-tuan dan puan-puan selepas Trisha Kok telah mengeluarkan satu kenyataan yang panjang lebar cuba untuk menceritakan tentang kronologi penahanan mereka berdua serta cuba untuk mengelakkan dirinya daripada dipalit dengan sebarang pelakon jenayah yang telah dilakukan ataupun didakwa telah dilakukan oleh bekas pembantu beliau tersebut. Di mana dalam panjang-panjang penangan beliau itu ada dua perkara yang sangat menarik perhatian saya dan juga sepatutnya menarik perhatian kita untuk dibincangkan. Yang pertamanya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sekarang ini Teresa Kok dia cuba untuk meletakkan diri dia sebagai whistleblower. Bukan sebagai accomplice tetapi sebagai whistleblower. Sebagai orang yang telah memberikan maklumat kepada SPRM. Di mana Teresa Kok telah mengaku dia dah tahu tentang isu perolehan yang jauh lebih mahal ini sejak Oktober 2024. Ini yang pertama. Yang keduanya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, beliau mengaku yang pejabat beliau telah meluluskan peruntukan kerajaan untuk projek pemberian kepada 16 buah sekolah dalam kawasan itu bernilai lebih kurang 1.6 juta. Okey, ada dua perkara eh. Yang pertama, dia kata dia dah tahu tentang penyelewengan ini sejak Oktober 2004. Yang kedua, dia mengaku bahawa benda itu melalui pejabat dia tetapi Teresa kau kata dia tak tahu menahu tentang perolehan tersebut. Dia mengaku benda itu melalui pejabat dia tetapi dia tidak tahu menahu dan tidak pernah memberikan kelulusan terhadap perolehan tersebut. Baik. So, dua perkara ini pun dah cukup tuan-tuan dan puan-puan untuk kita argue. Yang pertamanya, Teresa Kok kata dia dah tahu tentang benda ini sejak Oktober 2024. Fine. Tetapi kenapa sekarang baru dia cakap? Kenapa sekarang baru dia mengaku bahawa oh memang ada berlaku penyelewengan dan sebagainya? Kenapa dia tidak laporkan kepada SPRM sejak Oktober 2004 itu? Dia tahu sejak Oktober 2004 dan sekarang sudah Mac 2005. Dah berapa bulan dah? Dah 6 bulan, setengah tahun tuan-tuan dan puan-puan sekalian diperam cerita ini dan bila dah kantoi bila pembantu-pembantu itu telah ditahan, barulah dia mengaku, oh saya dah tahu lama dah, oh saya dah tahu benda ni lama dah sebagainya. Tetapi persoalannya, mengapakah walaupun anda kata anda dah tahu sejak Oktober 2024, sejak 6 bulan lepas, tetapi anda gagal untuk memaklumkan kepada pihak berkuasa. Anda gagal untuk maklumkan kepada SPRM dan juga polis berkenaan dengan penyelewengan yang dipercayai berlaku itu. Kenapa selepas dah kantoi, selepas pembantu-pembantu anda itu dah ditahan, barulah anda mengaku, oh saya dah tahu semua ini sekian lama. Haa, nak tahu tak tuan-tuan dan puan-puan Teresa Kok ini bila dia cakap macam ni seolah-olahnya dia telah menyembunyikan satu maklumat tentang penyelewengan dan juga kegiatan jenayah daripada pihak berkuasa dan benda ini sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian merupakan satu kesalahan jenayah. Ya betul. Sekiranya kalau anda mengetahui tentang satu perlakuan jenayah dan anda gagal untuk laporkan kepada pihak berkuasa, itu merupakan satu kesalahan tau. Kesalahan di bawah mana? Di bawah Seksyen 202 Kanun Kesiksaan yang antara lain berbunyi seseorang yang terpaksa memberi maklumat mengenai sesuatu kesalahan dengan sengaja meninggalkan daripada berbuat demikian itu. Barang siapa yang ketahui atau yang ada sebab mempercayai bahawa sesuatu kesalahan telah dilakukan dengan sengaja meninggalkan daripada memberi apa-apa maklumat mengenai kesalahan itu yang ia terpaksa di sisi undang-undang memberi hendaklah diseksa dengan penjara selama tempoh yang boleh sampai ke 6 bulan atau dengan denda atau dengan kedua-duanya nampak tak kat situ kesalahan untuk melaporkan sebarang bentuk jenayah adalah satu perbuatan jenayah as itself jadi saya nak tengok juga sama ada SPRM dan juga pihak polis akan mengambil tindakan terhadap Teresa Kok kerana dia dengan pengakuan diri dia sendiri kata oh saya dah tahu tentang perkara ini sejak Oktober 2024 tetapi sampai sekarang sampai Mac 2025 dia gagal untuk laporkan dan hanya cakap oh saya tahu benda itu selepas semuanya kantoi. Nampak tak? Itu ke yang pertama ke kantor yang kedua tuan-tuan dan puan sekalian bila Teresa kok kata okey saya tahu peruntukan ini telah melalui pejabat dia tetapi dia tak pernah bagi kelulusan eh macam mana ni Teresa anda ini MP tau benda yang melalui pejabat anda mesti kena ada tanda tangan anda mesti kena ada pengetahuan anda mesti kena melalui meja anda mereka ini, pegawai-pegawai ini, mereka tidak boleh keluarkan ataupun melepaskan apa-apa benda pun melainkan mendapat kelulusan anda. Kecuali lah kalau mereka tiru tanda tangan anda. Oh, aku tiru tanda tangan Teresa Kopp dan tengok-tengok peruntukan itu pun lepas. Tetapi itu yang pelik. Macam mana mesyuarat anda? Macam mana anda melakukan kerja-kerja dengan staf anda dekat pusat khidmat masyarakat Parlimen Seputih itu? Ini merupakan satu bentuk tata kelola dan juga kerja yang sangat lemah dan juga tidak kompeten sebenarnya. Peruntukan sampai 1.6 juta boleh melalui pejabat dia tetapi dia tak sedar. Kau ni agak-agak lah Teresa. Anda kata, okey, kalau betul lah anda tak sedar. Kalau betul lah anda tak tahu peruntukan itu dah lalu pejabat anda tapi anda tidak menyedarinya, bermaksud anda ini sebenarnya gagal sebagai seorang ahli parlimen kerana benda sebesar itu lalu pejabat anda pun anda boleh tak perasan. Nampak tak dekat situ tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Ini menunjukkan tata kelola. Sekali saya cakap, ini menunjukkan tata kelola yang sangat lemah yang tidak kompeten dan sudah tentulah menunjukkan betapa ahli politik Putih ini memang bukan seorang yang accountable sebenarnya. Dan saya rasa tindakan SPRM untuk panggil kesak adalah sangat-sangat betul. Dan insya-Allah saya yakin rakyat Malaysia seluruhnya akan memantau kes ini dengan begitu rapat. Sebab apa? Sebab SPRM yang sama inilah yang begitu rancak sekali bertindak ke atas pembantu-pembantu atau bekas pegawai kepada Ismail Sabri. Jadi, kenapa mesti tindakan ke atas bekas pembantu Teresa Kau ini mesti berbeza? Oh, Papa Berry, mereka just dikatakan sakau RM500,000 je. Tapi pembantu Ismail Sabri itu sampai RM107 juta. Ingat ya, kes pembantu Ismail Sabri itu bukan kes sakau. Tetapi lebih kepada money laundering. Mereka ini disyaki mengubah wang haram sampai 170 juta ringgit. Mengubah wang haram tak semestinya sakau dari duit rakyat. Tetapi yang ini, kes ini, mereka dituduh menyakau satu benda yang sepatutnya sampai kepada pelajar. Ingat balik apa yang berlaku. Sekarang ini, mereka dituduh untuk meminta suapan sebanyak rm ringgit. Tetapi dalam masa ini sama juga, mereka ini juga dituduh menyonglak peruntukan yang untuk sekolah untuk membekalkan smartbot dan juga smart TV yang sepatutnya dapat 5 unit pada setiap sekolah tetapi mereka hanya berikan 3 unit saja pada harga RM99,000 dengan 6 unit itu saja. Itu merupakan satu penyakauan yang sangat-sangat besar. Sedangkan harga untuk 6 unit itu, 3 smartbot, 3 smart TV tak sampai pun RM60,000 tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Mengakibatkan kerugian hampir RM700 juta dekat situ saja. Jadi benda ini memang sakau memang merupakan pertuduhan sakau berbanding dengan apa yang konon-kononnya Pegawai Ismail Said buat iaitu lah wang haram. Ada beza dekat situ. Betul tak tuan-tuan dan puan Jadi macam saya katakan, rakyat sekarang memantau pergerakan SPRM. Tapi itulah sampai ke hari ini saya tak dengar pun Azam Baki buat press statement ataupun press release ataupun sekurang-kurangnya PC berkenaan dengan kes Teresa Kok ini. Tak tahulah kalau saya terlepas pandang. Tetapi kalau betul lah Azam Baki tak buat press conference berkenaan kes Teresa Kok ni, saya nasihatkan kepada Azam, buatlah cepat-cepat. Rakyat perhati. Kalau tidak, nampak sangat anda ini mengamalkan selective prosecution. Haha, itulah dia tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi sekarang ini yang paling utama sekali, jangan ingat kerajaan ini kerajaan anda. Anda boleh lakukan apa saja yang anda suka sebenarnya. Sebab apa? Sebab rakyat terus akan menjadi check and balance kepada anda. Tidak kiralah anda sedar atau tidak. Tidak kiralah anda suka atau tidak. Suara rakyat, suara keramat. Tetapi itulah nak buat macam mana kan? Kalau Sani Hamzah pun dah kata macam ni, ruangan komen pun boleh tutup. ha betul tak SKMM? Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Paling kurang aku ada formula. Ni kau ada menteri berlama-lamba ni, satu formula pun tak ada. Otak letak dekat mana? Saya ulang! Sampai Abang Jamil mampus.